sawit seluas 5 hektar setengah ya, Mak ya. Iya. Langsung dibuabet, Mak. Langsung, Pak. Langsung kita buabet, Bos. Kita ini, Bos, menggunakan egrek MP. Super kabeh. Blue, wele wele. Tuh bos, iyalah. Babon ya pak? Iki bos, beri lo rotok ya mak? Iya. Tek bos. Gua yang terakhir nih bos. Bar bos, gandul, gandul bos. Tinggal dimasukin mak. Iyalah. Tarik. Urung tiba. Tebluk, wele wele bos. Satu lagi pak. Buat tangannya gitu bos. Buat dia mak. Iyalah. Tebluk, wele wele bos. Masih satu mak. Masih satu ya? Buat minggu depan. Bos. Masih sawit lagi bos. Kira mak. Iya. Wah. Dua bos, wele wele bos. Lanjut mak. Lanjutlah. Wih bos. Dua bos. Gendul, gendul. Tarik. Tebluk. Wele wele. Ya bos, buaya bos. Gede ya pak. Ini bos. Mateng bok? Mateng lah. Jam 9 lagi bos. Mobil udah datang ya pak? Datang bos. Pada tidur tidur nih pak. Masih kosong pak. Masih kosong bos. Belum ada isinya ya pak? Iya. Ini boxnya gede nih bos. Nanti ini biasanya dipenuhin kalau enggak peres ya mak ya. Iya. Agak kurang bos. Kalau minggu tadi dapat 6 lebih bos. Ini belum tahu ya pak. Belum tahu ini. Tunggunya lek. Tungguin no. Pung beradak suat. Bos cuman ini mak. Iyalah. Tungguin mobil ya pak. Tarik. Wele wele. Wah enggak wele wele kabeh. Satu bos. Alon-alon asal kraton, ya Mak. Iyalah. Alon-alon penting pedot. Ya Mak. Iya, Pak. Ngepeti. Aset, yo. Teblu, wele-wele. Satu, Bos. Dua gede. Bos. Jembok mak. Iya. Nah, iyalah. Iya. Gede bos. Lepoknya mak. Iya. Lep. Tarik. Tebluk. Wele wele. Gede bos. Satu bos. Kondong dengan. Wow, udah kuat bapak kek. Cute. Ini mas. Wah, jangkung. Lonjong he, mak. Iya, bos. Lonjong, bos. Mobilnya gini, bang, mak. Besek, nuha. Mana apen, pak?
Di bos. Dek kian lah ya. Oh. Wele wele. Besek pak. Tarik. Tebluk. Wele wele. Besek lah. Ya, nak lihat eh. Wih, buwe ya. Mantep. Aura patut. Entem lagi, Pak. Entem lagi. Mau. Ngentem mau. Mau lah. Bos. Ngentem kuat mau. Kuat lah. Entem terus. Tebluk. Pecet, bos. Sikok, bos. Tebluk. Wele wele. Bosok, bos. Bosok, bos. Ini, bos. Yakin, ya, mak? Iyalah. Bos, besek, bos. Bosok, bos. Bukan pura, bukan, bos. Tenera ya, Pak? Tenera ini. Mantap ini. Ngambi kok. Wai. Woi. Woi. Bosok imang mau. Mau. Sebungkal. Tuh, sebungkal besek, bos. Sebungkal besek, bos. Kata orang Bangka. Sebungkal, sebungkal besek. Sebungkal besek. Hari semakin sore. Semakin sore. Masih semangat. Iyalah. Semangat terus. Tebluk. Wele wele. Satu bos. Sikat we bos. Sikat pak. Tarik. Tebluk. Wele wele. Kecil lah. Oke bos. Merah lah. Merah lah kie. Wih. Kalau enggak merah, dikasih pincu. Iya. Wah. Padang, bos. Tarik. Tebluk. Wele wele. Satu, bos. Satu lagi, pak. Tebluk. Wele wele. Dua, bos. Dua, bos. Dua, bos. Iya. Babon dua, bos. Repatut, bos. Wele wele, pak. Ini bos, cuma satu bos. Iya bos, ye. Yeah. Gendul, gendul. Bunga jantan pak. Ini kalau kena mata bahaya ini. Iyalah. Gendul, gendul bos. Kecil sekali sih bos. Ya, ini mak. Marah tenan bos. Tebluk. Wele wele bos. Satu bos. Lah bos. Wow, apa iki bos. Yeah. Iya bos. Buahnya bos. Ora patut. Pokok pancen oke ya pak. Oke lah. Wili wili babat lagi pak. Tebluk. Wele wele. Satu pak.
bos, buahnya bos. Marem. Bapak lah. Gede lah. Tarik. Tebluk. Wele-wele. Iyalah. Buai bos. Habis bos. Terakhir bos. Bos. Badan mulu kecil otak ada kapulan. Wala kuar enggak ada. Biarlah. Ih, mending jangan dulu. Lah aja kawan enggak mengamang. Limis, bos. Hujan, bos. Pasang muatan enggak us. Pak Haji Usman, Pak Haji Sulaiman. Peres cuman, bos. Hah? Peres. Ketahuan Pak Haji Sulaiman. Lumayan wele-wele mak. Bubar pasar ya bos. Oke bos. 5543 bos.